Wow, masakan special. Thank you saya masak. Okay. Ni masakan pantang ni. Masakan apa? Air pun pantang juga ke? Wow, kuruslah. Kursuslah dia di lepas ni. Thank you. Okay. Diet ke tu? Diet ke tu? Dia bangsa tak habis pun ni portion untuk dia orang. Kita hakal. It's all about anger. Ni dah nak sleep. Baby still busy dengan toys dia. Malam-malam. Ni dah nak sleep dah. Ni chicken fillet and the drumstick. Kita fry guna air fryer. Ni sayur, kita guna olive oil, masak sikit je. And then brown rice.